Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Stadium RTM pagi ini dimulakan dengan perkembangan Piala Thomas 2024. Hasrat Malaysia untuk menjadi juara kumpulan tidak kesampaian apabila tumpas 2-3 kepada Denmark pada aksi terakhir kumpulan D di pusat sukan Chengdu High Tech Zone semalam. Pemain profesional negara Li Zijia terlepas mata pertama buat pasukan negara selepas tunduk kepada pemain nombor satu dunia Victor Axelsen dengan keputusan 16-21, 22-24. Aaron Wojcik menyemarakkan semula peluang skuad negara apabila menyempurnakan mata pertama sekaligus mengikat kedudukan 1-1 selepas menang 17-21, 21-17, 21-16 mengatasi pasangan di ranking keempat dunia Kim Astrup and Skarup Rasmussen. Denmark kembali di hadapan menerusi Anders Antonsen yang menyumbang mata kedua selepas mengecewakan Yong Jun Hao 21-14, 21-10. Pasangan kedua negara, Zifei Nur Izzuddin juga tidak memberikan kemenangan mudah kepada jago Eropah itu apabila mengatasi pasangan Rasmus Jan Frederik Sogard 23-21, 22-20 untuk mata kedua pasukan negara sekaligus terikat 2-2. Harapan pemain perseorangan negara, Justin Koh untuk memberikan tentangan tidak berhasil selepas tewas kepada Rasmus Genki 21-13, 19-21, 21-13 membolehkan Denmark memperolehi mata dengan keputusan 3-2. Malaysia dan Denmark masing-masing berjaya melayakkan diri ke peringkat suku akhir selepas mencatat kemenangan 5-0 ke atas Hong Kong dan Algeria. Sementara itu, pemain profesional negara Li Zijia mengakui perlu mendapatkan semula keyakinan diri menjelang saingan suku akhir Piala Thomas 2024 selepas tewas kepada nombor satu dunia Victor Axelsen. Pemain di ranking ke-10 dunia itu berkata masih terdapat jurang antara beliau dan Axelsen yang menyaksikan jago dari Denmark itu menang 21-16, 24-22 dalam perlawanan terakhir peringkat kumpulan D menyaksikan Malaysia tewas 2-3. Manakala pemain beragama lelaki negara Rencia mengakui keliru dengan panggilan kontroversi oleh hakim servis yang mendakwa beliau melakukan spin serve ketika mendahului 19-15 pada set kedua. Bagaimanapun, Aaron berkata tumpuan mereka tidak terjejas dengan kontroversi berkenaan dan mengakui mendahului dengan kedudukan selesa membuatkan mereka lebih tenang untuk menyumbang mata pertama buat Malaysia dengan kemenangan 17-21, 21-17, 21-16. Bagi Nur Izzuddin Rumsani yang bergandingan dengan Goh Zifei untuk mata kedua skuad negara berharap mereka dapat meneruskan rentak kemenangan pada saingan suku akhir nanti. Pemain perseorangan di ranking ke-233, Justin Koh yang mempamerkan aksi membanggakan turut mengakui mendapat pengajaran bermakna dalam aksi berintensiti tinggi. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM telah membuat perancangan awal dalam usaha membantu skuad Harimau Melaya mencipta sejarah mara kepusingan ketiga kelayakan Piala Dunia buat kali pertama. Presidennya, Datuk Hamidin Muhammad Amin percaya skuad kendalian Kim Pan Gon mempunyai peluang untuk mara sebagai 18 pasukan terbaik Asia sekiranya berjaya menewaskan Kyrgyzstan dan Taiwan pada dua aksi terakhir pusingan kedua Jun ini. Malaysia yang kini menduduki tempat ketiga kumpulan D selepas empat perlawanan akan bertemu Kyrgyzstan di Bishkek pada 6 Jun diikuti aksi berdepan Taiwan di Stadium Nasional Bukit Jalil pada 11 Jun. Pihak jurulatih memang telah setuju dengan MFL tarikh untuk akan latihan. Tak salah saya pada penghujung bulan Mei ataupun awal 6 sebelum kita pergi ke Kyrgyzstan. Kita direct flight dengan sponsor kita MAS untuk pergi dan memastikan mereka 7 hari bulan balik untuk 11 hari bulan game. Itu salah satu effort FM yang pernah kita buat dulu pun. Berdasarkan kedudukan selepas empat aksi pusingan kedua kelayakan tersebut, Kyrgyzstan mendahului kumpulan D berdasarkan kelebihan gol walaupun berkongsi 9 mata dengan Oman, diikuti Malaysia 6 mata dan Taiwan di kedudukan tercurut tanpa sebarang mata. Atlet pelayaran negara Nur Syazrin Muhammad Latif diberi jaminan tidak perlu menunggu lama bagi mendapatkan rawatan susulan berikutan kecederaan tangannya. Ketua Pegawai Eksekutif Institut Sukan Negara ISN, Ahmad Faizal Ramli berkata, selaku atlet program podium, beliau mempunyai akses secara terus bagi mendapatkan rawatan. Ahmad Faizal turut memberi jaminan Syazrin boleh meneruskan hasrat untuk membuat penampilan ketiganya di pentas sukan Olimpik 2024 Paris.
Ini akan berusaha lebih baik. Saya percaya pakar perhutanan ASN akan berusaha lebih baik untuk bantu Syazrin. Dan setiap keputusan yang kami buat, kami akan buat berasaskan investigation daripada screening yang akan dibuat terhadap kecederaan tersebut. Dan intervention ataupun program pemulihan itu juga akan kita amati dan kita bincangkan bersama Syazrin. Saya optimislah, insyaAllah kalau segalanya ini kita akan cuba sebaik untuk pastikan dia dapat pertandingan Olimpik. Beliau berkata demikian selepas ditemui pada simposium First Asian Cardiology di ISN Bukit Jalil. Han Faizal turut menepis dakwaan bahawa atlet kelahiran Johor itu hanya akan menjalani pemeriksaan lanjut seliwat-liwatnya pada 17 atau 20 Mei ini. Nur Syazrin pernah menduduki tempat ke-33 pada penampilan sulungnya di Sukan Olimpik Ria 2016 dan tempat ke-26 di Tokyo 2020. Jawatankuasa tertinggi Sukan Malaysia, SUKMA, secara rasmi bersetuju menawarkan sejumlah 488 acara dipertandingkan pada Temasya SUKMA Sarawak 2024 yang berlangsung pada 17 hingga 24 Ogos depan. Menerusi kenyataan Majlis Sukan Negara MSN memaklumkan jumlah acara terbagi kepada 236 acara lelaki, 217 acara wanita dan 35 acara campuran atau terbuka untuk 37 jenis sukan yang akan dipertandingkan. Setiap acara perlu menyaksikan penyertaan minimum atlet daripada 6 negeri untuk membolehkan ia dipertandingkan. Temasya SUKMA edisi ke-21 kali ini akan berlangsung di 9 daerah iaitu Kuching, Samarahan, Serian, Seriaman, Betung, Sibu, Mukah, Bintulu dan Miri. Dalam hari itu, isu lain diputuskan berkaitan pertindihan pendaftaran atlet yang sudah diselesaikan MSN dan Sekretariat. Sekretariat Sarawak turut meletakkan detik 100 hari menjelang SUKMA akan berlangsung pada 9 Mei dan bakal dirasmikan Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil akan merujuk kepada Ketua Pengarah Jabatan Penyiaran RTM, Datuk Suhaimi Sulaiman, mengenai perkembangan terkini berhubung hak penyiaran kejohanan bola sepak Eropah 2024 Euro 2024 di stesen penyiaran awam itu. Jelas beliau, kejohanan berkenaan mempunyai pengikutnya tersendiri, namun penelitian secara mendalam perlu dilakukan memandangkan ia melibatkan kos yang tinggi. Dia ada audience dia. Cuma kita kena teliti dari segi kos sebab kita tahu kalau kosnya terlalu tinggi, ya, jadi kita kena tengok sama ada telah diperuntukkan. Jadi perkara-perkara ini saya akan minta KP penyiaran teliti. Kalau telah diperuntuk, then kita akan ambil. Tapi kalau di luar daripada apa yang telah diperuntuk, maka itu yang menjadi isu. Kedah Darul Aman KDA FC raih kemenangan selepas menewaskan Penang FC 3-1 dalam aksi pramusim di Stadium Darul Aman. Aksi malam tadi juga turut menguji video bantuan pengadil VAR dihadiri hampir 4,000 penyokong. Pada perlawanan itu, skuad bimbingan Afuzi Zin dikejutkan dengan gol pembukaan Penang FC pada minit ke-13 menerusi pemain import dari Ghana, Richmond Ankrah. Bagaimanapun, sang kenari mula bangkit dan berjaya menyamakan kedudukan pada minit ke-26 menerusi Habib Harun. Skuad pelawat dilanda malang apabila Muhammad Adil Abdul Raub dibuang padang pada susulan menerima kad merah selepas dimakan VAR pada minit ke-34. Bermula babak kedua, tuan rumah kembali meneruskan asakan ke kubu Penang FC dan berjaya mendapatkan gol, dua gol menerusi pemain import dari Serbia, Milos Gordic. Keputusan kekal 3-1 sehingga tamat perlawanan. Saudara, sekian Stadium RTM dari Sungai ke Segara Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.